mau tahu tu bang. Yang aku mau tahu baju baru, baju baru, baju baru. Dengar kita bang. Ya tak kan, Nek? Dah yang kok. Kalau aku kahwin dulu sama si Daniela tua, dah ada cuma ni, Nek. Ani ambas mana? Banyak je barang-barang dibeli tu. Untuk siapa tu? Ani, untuk perbinian. Balik sedem terbelikan. Ani beri kilah behan ni, belikan tu. Kita ni dah dapat mengatasi daripada kuasa ilahi. Karena Syurga isteri itu terletak pada suami.